Baik saya di sini. <laughs> Okey, saya nak ulas satu artikel di dalam Malaysia Kini yang memaparkan uh, apa nama gambar pemimpin amanah di mana uh, pemimpin pemuda amanah mengatakan pelantikan uh, marhamah Rosli iaitu timbalan menteri agama yang baru adalah uh, satu tamparan yang hebat seperti amanah ini ditempeling. Ha, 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 terbaik tuan-tuan Memang patut pun nama manah ni kena tempeling <laughs> Kerana Anda hanya Memenang 8 kerusi parlimen Tetapi Anda nak banyak uh, Jawatan uh, di dalam kabinet Itu pun uh, Anda mendapat uh, Dua menteri penuh Kalau tak salah saya Dan juga dua Timbalan Menteri eh, uh, atas dasar ialah uh, amanah ini bersama-sama dengan uh, harapan eh, uh, bersama DAP dan bersama PKR. Saya lately ni memang uh, membuat kritikan kepada amanah eh, uh, kerana amanah ini dia merasakan mereka ini parti yang bagi saya parti yang yang orang kata parti yang hebat lah eh, uh, kerana uh, mainkan peranan eh, uh, di dalam harapan tapi kalau kita melihat dari segi akar umbi mereka, saya tidak nampak yang mereka adalah satu parti yang mempunyai kekuatan. Kalau nak banding eh, eh Amanah dengan PAS eh, wow. Eh, saya ingat antara langit dengan bumi. eh. Dari segi akar umbi, dari segi gerak kerja eh, PAS lebih ke depan daripada Amanah. Ramai yang kata kewujudan Amanah ini adalah satu parti alternatif eh, kepada PAS maknanya untuk merangkullah kerusi-kerusi di negeri-negeri seperti Kelantan, Terengganu dan lately ini di Kedah dan juga Perlis. Malangnya anda tidak memainkan peranan. Kerusi-kerusi yang anda menang itu adalah kerusi-kerusi atas eksan. <laughs> you know, bertanding di kawasan mixed voters dan uh, majoriti yang anda dapat itu juga adalah daripada pengundi-pengundi Cina. Jadi apabila eh uh, ialah uh, anda mempertikaikan uh, pelantikan uh, menteri agama yang mana diberikan kepada senator Dr Zulkifli dan tiba-tiba uh, uh, timbalan uh, menteri agama saya sendiri pun agak terkejut tuan tuan tiba-tiba uh, ada seorang wanita uh, yang berkelulusan undang-undang UIA bagi saya hebatlah dan dia banyak membuat kerja-kerja amal uh, dan uh, dikenali ya uh, uh, pada ok gitu apa apabila isu uh, zara karina uh, memuncak di negeri sabah jadi dia kononnya dia mengam, uh, mengambil inisiatif untuk mengutip derma dan menjadi kontroversi uh, kononnya derma itu tidak diaudit uh, dan dia juga mempunyai kontroversi mengenai uh, jualan emas uh, dan perkara itu telah dinafikan uh, oleh uh, bapa saudara beliau iaitu ustaz badrul amin wow saya sendiri pun tak tahu yang uh, Marhamah ini adalah anak saudara kepada Ustaz Badrul Amin, uh, Iaitu orang PKR yang sama-sama berjuang di peringkat awal. Jadi, ramai yang mengatakan mungkin uh, pelantikan anak saudara Badrul Amin ini karena, uh, Yalah kerana Badrul Amin tu sendiri lah mempunyai hubungan dengan Datuk Seri Noor Ibrahim. Uh, jadi, bapa saudara dia bermati-matian, uh, menafikan apa yang berlaku dan uh, kalau ini akan diselesaikan oleh marhamah sendiri. Mungkin beliau akan you know mengeluarkan kenyataan kenyataan media atau berjumpa dengan media sendiri ya ataupun mengadakan sidang media secara langsung ya? bertemu dengan wartawan dan jadi menteri kena berani ya jangan kita duk main tulisan saja. Berjumpa dengan media, melenggangkan perkara yang sebenar. Tetapi ialah ya? banyak cakap-cakap di media sosial yang merasakan why why this marhamah? dan bagi amanah ialah mereka merasakan satu why ya kenapa kami tidak dilantik kami ada mujahid rawah ya pernah menjadi menteri agama pada satu ketika kami juga ada ahli parlimen apa nama Suhaizan Kiat Kayat dia pun tak apa-apa nak pasti daripada Pulai kami juga ada seorang senator Ketua Pemuda Amanah Hasbi Wow Kalau nak petik nama <coughs> Bagi saya lah Siapa-siapa pun boleh petik kan Tapi adakah nama-nama yang di uh, Utara kan Iaitu Suhaizan Hasbi itu berkarisma Untuk menjadi timbalan Menteri ya, uh, Bagi halal wal agama Yalah Kalau nak banding dengan marhamah-marhamah itu uh, Saya pun agak terkejut ya? Kenapa Uh, uh, orang begini dilantik menjadi uh, timbalan uh, menteri agama kan uh, tapi itulah uh, saya melihat bab dia anak saudara tu itu isu nombor lah. tapi saya melihat kenapa perdana menteri PIMX tidak melantik uh, mujahid uh, seorang senator ada PhD ya eh, mempunyai pengalaman eh, sebagai menteri uh, sebelum ini eh, dan uh, melantik juga timbalan menteri agama daripada amanah Kerana PAS lepas kerana kalau dilantik eh, Menteri Agama ini daripada amanah, eh, oh, tak senang duduk PMX tuan-tuan. Tak senang duduk. Sebab PAS akan main berbagai-bagai isu. Kerana eh, orang PAS dengan orang amanah ni, dia tak boleh bertemu tuan-tuan. Eh, bagi mereka, amanah ini dah keluar daripada geng-geng amanah ini, majoritinya daripada orang PAS. Eh, apabila mereka keluar daripada PAS dan menubuhkan parti amanah, Orang PAS menganggap mereka ini bukan lagi ha, Yang tu tuan-tuan cari sini Saya nak cakap tu agak kasar juga kan uh, Jadi Saya melihat ini satu strategi ya. Ha, ini saya nak bagi tahu dekat mimpi-mimpi amanah lah Satu lagi memang Tak boleh nak bagilah Kerana hampa ada 8 kerusi parlimen saja. Kalau bagi lagi jawatan Nanti UMNO marah <laughs> DAP mungkin lagi marah Sebab apa Kenapa nak bagi dekat amanah kan? Kami 40 lebih kerusi ha, uh, baru ada lima orang menteri. Tak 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 adil lah. Anda lapan kerusi parlimen, amanah dapat dua. Ha, uh, di mana keadilan dia di situ? Tak adil bagi saya. Tapi disebabkan hubungan Perdana Menteri ya, uh, dengan uh, Mas Sabu, ya, uh, mungkin dia menganggap sama-sama berjuang uh, dalam kem pembangkang, maka dia bagi pilih empat kerusi kepada amanah. Kan? Jadi dalam isu Kenapa Perdana Menteri tak mau bagi jawatan Menteri Agama? Itu yang saya sebut tadi tu. Kalau bagi dekat mana memang akan jadi kontroversi. Eh, sebab apa orang-orang PAS akan membalun eh, Kementerian Agama ini. Jadi apabila membalun Kementerian Agama ini dengan cukup hebat, problem. Tuan -tuan. Problem. Jadi untuk menutralkan, eh, daripada tidak dibalun eh, oleh geng-geng Fazil -geng syari, maka Kementerian Agama ini diberi kepada orang yang tidak berpati. Ah ha, maksud dia macam senator Dr Zulkifli lah. Tak tahulah kot dia di PKR tapi saya rasa dia kot. Ha, dia seorang pensyarah di USIM. Ah ha, bab Marhamah itu saya kurang pasti. Adakah dia ahli PKR? Tapi kalau ikut pak sejarah dia pak sejarah ahli PKR lah. Tapi bagi saya itulah ah ha, ha, pelantikan Marhamah ini sedikit sebanyak memberi kontroversi. Dan sikit sebanyak juga melukakan hati juga lah Ahli-ahli parlimen yang merasakan mereka juga layak eh, Mendapat jawatan itu Tiba-tiba marhamah from nowhere <laughs> From nowhere eh, Tapi itulah mungkin Datuk Seri Anwar Ibrahim eh, Mengambil keputusan melantik marhamah ini Kerana dia daripada Sabah Dan dia ini lebih uh, Dia ni macam Ustazah uh, media sosial lah Lebih kurang kan, kan? Tapi kalau saya lah kan, kalau ikut pandangan saya lah Kalau betul nak lantik seorang Apa nama? Ustaz-ustazah daripada media sosial ni Saya rasa Ustaz Zaidrul lagi bagus <laughs> Kalau lantik dia lah, saya ingat lah kan Habis walau tak tahulah Kau ada yang gila pun boleh Kau <laughs> you know, ada yang tak senta pun lagi banyak tapi mungkin juga kan kalau lantik Ustaz Hidro lagi seorang Ustaz Wadi kan Ustaz Wadi yang di kedok ni. Oh huh, kalau lantik dia saya tak tahu tuan-tuan Ah -tuan. ha, terbalik dari kedok ni. <laughs> Tapi itulah ha, rezeki kan nak buat macam mana kan. Kadang kita ni uh, memanglah kita nak orang lain tiba-tiba PMX dia dia ada pandangan yang lain dengan melantik Marhamah kita pun tak tahulah. Uh, saya pun nak, nak tengok jugalah dia punya TikTok. Mungkin saya boleh belajar sesuatu kan? Uh, bagaimana cara kerja dia kan? Uh, uh, yang orang kita apa yang uh, turun ada membantu masyarakat. Eh? Uh, walaupun sebelum ini orang tak apa kenal dia. Eh? Tiba-tiba tamp jadi Timbalan menteri. Siapa nak kata pada muka mana? Cai cai cai.